Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan saya lagi, Mr. Syed. Jangan lupa like, share dan subscribe MrCikgu channel di YouTube. #Ilmu yang diamalkan. Properties of materials. Sifat bahan. Do you know that materials have various properties? Tahukah kamu bahan mempunyai pelbagai sifat? Humans invent objects according to their uses based on the properties of materials. Manusia mereka cipta sesuatu objek mengikut kegunaannya berdasarkan sifat-sifat bahan. Let us investigate the properties of material around us. Mari kita siasat sifat bahan yang ada di sekeliling kita. Let's test. Mari uji. Knowing the properties of materials. Kenali sifat bahan. Activity 1. Activity 1. Aim. Tujuan. To determine the properties of materials that absorb water. Menentukan sifat bahan yang dapat menyerap air. Apparatus and materials, alat dan bahan. Straw, stopwatch, balloon, tissue paper, rock, cotton, plastic ruler, leather string, polystyrene, glass slide and water. Straw, jam randik, balon, tisu dapur, batu, kain kapas, plastik, tali kulit. Polystyrene, sisip kaca, air. Steps, langkah-langkah. 1. Put a few drop of water using a straw onto all the tested objects one by one. 1. Titiskan air dengan menggunakan straw ke atas semua objek yang diuji, satu persatu. 2. Observe the water droplets on the objects after 2 minutes. Perhatikan air yang dititis ke atas objek yang diuji selepas 2 minit. 3. Record your observation as shown in the table below. Rekod pemerhatian kamu ke dalam jadual seperti di bawah. Question, soalan. What are your observation for this activity? Apakah perhatian kamu dalam aktiviti ini? Apa yang kamu buat, kamu boleh lihat keputusannya sangat nampak apabila kamu melakukan aktiviti ini. Objek yang dapat menyerap air. Seperti apa Mr. beritahu dekat sini? Objek yang dapat menyerap air ialah tisu dapur, kain kapas. Itu saja yang dapat menyerap air. Kamu boleh try juga dengan bahan-bahan yang lain. State the properties of materials tested in this activity. Nyatakan sifat bahan yang diuji dalam aktiviti ini. Bahan boleh menyerap air dan tidak boleh menyerap air. 3. How do you identify the properties of materials in this activity? Bagaimanakah kamu mengenal pasti sifat bahan berdasarkan aktiviti ini? Kita dapat tahu, kenal pasti apabila air dapat menyerap ke dalam bahan yang diuji dan air tidak dapat menyerap terhadap bahan yang diuji. Activity 2. Activity 2. Aim, tujuan. To determine the properties of materials that can float or sink. Menentukan sifat bahan yang dapat terapung atau tenggelam. Apparatus and materials, alat dan bahan.
plastik container, watch, stopwatch, rock, plastic ruler, key, balloon, popsicle sticks, straw, cotton, leather string, glass cup and pencil. Bekas plastik, air, jam randik, batu, pembaris plastik, kunci, belon, batang aiskrim, straw, kain kapas, tali kulit, gelas kaca dan pensel. Steps. Langkah-langkah. 1. Fill the plastic container with water until it is half full. Isikan air ke dalam bekas plastik sehingga separuh penuh. 2. Put all the objects into the plastic container and start the stopwatch. Masukkan semua objek yang diuji ke dalam bekas plastik dan mulakan jam randik. 3. After a few minutes, observe the tested objects whether the tested objects are above or below the water surface. Selepas seminit, perhatikan kedudukan objek yang diuji, sama ada berada di atas atau di bawah permukaan air. 4. Record your observation as shown in the table below. Rekodkan pemerhatian kamu ke dalam jadual seperti di bawah. Question. Soalan. What are your observations for this activity? Bila kamu dah buat, apakah pemerhatian kamu dalam aktiviti ini? Kamu tengok objek mana yang tenggelam, objek mana yang timbul. Itu yang kamu melihat. 2. What are the properties of the materials tested in this activity? Nyatakan sifat bahan yang diuji dalam aktiviti ini. Bahan boleh timbul ataupun tenggelam. Which tested objects can float on the water surface? Objek diuji manakah yang terapung di permukaan air? What are the objects? You can see based on your observation. Kamu dapat lihat dengan pemerhatian yang kamu lakukan. Activity 3. Aktiviti 3. Aim, tujuan. To determine the properties of materials can conduct electricity. Menentukan sifat bahan yang boleh mengalirkan arus elektrik. Apparatus and materials, alat dan bahan. 2 dry cells, dry cell holder, bulb holder, switch, connecting wires, balloon, skewer, keys, ceramic spoon, plastic ruler, leather string, coins, aluminium foil, pencil lead. 2 sel kering, pemegang sel kering, mentol, pemegang mentol, Swiss, wayar penyambung, balon, lidi, kunci, sudu seramik, plastik, tali kulit, duit shilling, keranjang aluminium dan mata pensel. Steps, langkah-langkah. Build a complete electric circuit as shown in the picture above. Observe the bulb. Bina litar elektrik lengkap seperti yang ditunjukkan dalam gambar di atas. 2. Replace the switch on the electric circuit with the balloon, then observe the bulb. Gantikan switch pada litar elektrik dengan balon, kemudian perhatikan keadaan mentol. 3. Repeat step 2 with another test object. Ulang langkah 2 dengan objek diuji yang lain. 4. Record your observation as shown in the table below. Rekodkan pemerhatian kamu ke dalam jadual seperti di bawah. Okey, apakah yang akan menyebabkan mentol menyala dan membenarkan arus elektrik mengalir melalui litar tersebut? Okey, Mr. Kamal kita sini. Okey. Belon tak boleh, mentol tidak menyala. Lidi pun mentol tidak menyala. Kunci, ya, mentol akan menyala. Sudu seramik, mentol tidak menyala. Plastik, mentol tidak menyala. Tali kulit, mentol tidak menyala. Duit shilling, mentol menyala. Keranjang aluminium, mentol menyala. Mata pensel, mentol akan menyala. Apakah pemerhatian kamu dalam aktiviti ini?
Seperti yang saya cakapkan tadi. 2. What are the properties of material tested in this activity? Nyatakan sifat bahan yang diuji dalam aktiviti ini. Sifatnya ialah bahan boleh mengalirkan arus elektrik. Which are the tested objects can conduct electricity in this activity? Seperti yang kamu lihat tadi, seperti yang saya beritahu tadi, objek yang menyebabkan mentol menyala adalah objek yang boleh mengalirkan arus elektrik. Activity 4. Aktiviti 4. Aim, tujuan, to determine the properties of the materials that allow light to pass through. Menentukan sifat bahan terhadap kebolehan penembusan cahaya. Apparatus and materials, alat dan bahan. Balloon, clear plastic, colored paper, glass light, popsicle sticks, tracing paper, colored paper. Balon, plastik lut sinar, kertas berwarna, sisip kaca, batang aiskrim, kertas surih, plastik berwarna. Hati-hati ya adik-adik dengan sisip kaca tersebut. Steps, langkah-langkah. 1. Put a test object in front of your eyes. Letakkan objek yang diuji di hadapan mata. Then look through it. Kemudian lihat objek yang berada di hadapan kamu. 2. Observe the clarity of your vision. Perhatikan tahap kejelasan pandangan kamu. 3. Repeat steps 1 and 2 with other test objects. Ulang langkah 1 dan 2 dengan objek diuji yang lain. 4. Record your observation as shown in the table below. Rekod pemerhatian kamu ke dalam jadual seperti di bawah. Okay, observation we have clear, not clear, cannot be seen. Jelas, tidak nampak langsung. So, the question, what are your observation for this activity? Apakah pemerhatian kamu dalam aktiviti ini? Okey, seperti dalam jadual tu. So, kita akan gunakan plastik lut sinar. Okey, jelas ke, tidak nampak. Lut sinar akan tidak jelas. Kertas berwarna, tidak nampak. Sisip kaca, jelas. Batang aiskrim, no, tidak. Cannot be seen, tidak nampak. Kertas surih, tidak jelas. Plastik berwarna, jelas. What are the properties of the material tested in this activity? Apakah sifat bahan yang diuji dalam aktiviti ini? Sifat bahan terhadap kebolehan penembusan cahaya. Activity 5. Activity 5. Aim, tujuan. To determine the properties of materials that can conduct heat. Menentukan sifat bahan yang dapat mengalirkan haba. Apparatus and materials, alat dan bahan. Aquarium, skewer, stopwatch, adhesive tape, hot water, aluminium foil, popsicle sticks, ceramic spoon, polystyrene, clear plastic, balloon, leather string. Aquarium, lidi, jam randik, pita pelekat, air panas, kerajang aluminium, batang aiskrim, sudu seramik, polystyrena, plastik jernih, balon dan tali kulit. Steps, langkah-langkah. 1. Attach the test objects to a skewer as shown in the picture. Lekatkan objek yang diuji pada lidi seperti yang ditunjukkan di dalam gambar. 2. Touch the top of each test object to determine its initial condition. Sentuh bahagian atas setiap objek yang diuji dan tentukan keadaan awalnya. 3. Fill the aquarium with hot water. Then, soak the test objects carefully. Start the stopwatch.
Isikan air panas ke dalam akuarium, kemudian rendam objek yang diuji dengan berhati-hati. Mulakan jam randik. 4. After 2 minutes, touch the end of each test object and compare its present condition to its initial condition. 4. Selepas 2 minit, sentuh hujung setiap objek yang diuji dan bandingkan keadaan dengan keadaan awal. 5. Record your observations into the table as shown below. Rekodkan perhatian kamu seperti jadual di bawah. Okey, objek yang diuji, balon. Kita tengok pemerhatiannya selepas direndam. Okey, selepas direndam. Okey, balon, apa kamu rasa? Ada perubahan tak? Ada perubahan? Ataupun tiada perubahan ataupun berasa panas. Yang pertama, balon. Agak-agak kamu setelah kamu lakukan. Okey, nanti kita tengok berdasarkan pemerhatian kamu melalui sentuhan. What are the properties of the materials tested in this activity? Nyatakan sifat bahan yang diuji dalam aktiviti ini. Sifat bahan yang dapat mengalirkan haba. Which objects that are warm after being soaked in hot water? Objek diuji manakah lebih panas selepas direndam dalam air? Panas. Okey, Mister yang tak try ni, Mister boleh teka. Kamu akan try nanti. Yang akan panas, kerajang aluminium. Apa lagi? Nanti kamu cuba ya. Aktiviti 6. Aktiviti 6. Aim, tujuan. To determine the elasticity of materials. Menentukan sifat kekenyalan bahan. Apparatus and materials. Alat dan bahan. Balloon, leather string, rubber band, spring, plastic spoon, popsicle sticks, pencil, straw and nail. Balon, tali kulit, gelang getah, spring, sudu plastik, batang aiskrim, pensel, straw dan paku. Steps, langkah-langkah. 1. Hold and pull the balloon with both hands, then release it. Pegang dan tarik balon dengan kedua-dua belah tangan, kemudian lepaskannya. 2. Observe changes in the conditions of the balloon. Perhatikan perubahan keadaan balon. 3. Repeat steps 1 and 2 using a spring and other test objects. Ulang langkah 1 dan 2 dengan menggunakan piring dan objek diuji yang lain. 4. Record your observation as shown in the table below. Rekodkan pemerhatian kamu ke dalam jadual seperti di bawah. Okey, pemerhatian ada 2. Observation can be stretched and returned to original shape. Boleh ditarik dan boleh kembali ke bentuk asal. Itu pemerhatian yang pertama. Pemerhatian kedua, tidak boleh ditarik, cannot be stretched. You tick based on your observation. Kamu tanda berdasarkan pemerhatian kamu. Look at the questions. Soalan. What are your observations for this activity? Apa pemerhatian kamu berdasarkan jadual ataupun uji kaji kamu? What are the properties of the materials tested in this activity? Apakah nyatakan sifat bahan yang diuji dalam aktiviti ini? Sifat kekenyalan bahan. Number 3. What are the objects that can be stretched and returned to their original shapes? Apakah objek diuji manakah yang boleh ditarik dan kembali ke bentuk asalnya? Agak-agaknya apa? Gelang getah, spring dan balon. Elasticity is the ability of a material return to its original shape after being pulled, pressed,
or scratch. Kekenyalan ialah kebolehan sesuatu bahan untuk kembali kepada keadaan asalnya sesudah ditarik, dipicit atau diregangkan. Itu maksud elasticity, maksud elastik. Based on the activities that you have carried out, what can you conclude about the properties of materials? Berdasarkan semua aktiviti yang telah dijalankan, apakah yang dapat kamu rumuskan tentang sifat sesuatu bahan? Bahan mempunyai pelbagai jenis sifat berdasarkan kegunaan harian. Untuk tugasan kamu, dengar elok-elok ya. Mesti nak kamu pilih salah satu aktiviti, salah satu saja ya, antara aktiviti 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Pilih salah satu, jalankan ikut kemampuan aktiviti yang kamu boleh buat. Contohnya kalau boleh buat aktiviti 6, buat aktiviti 6 dan rakam dalam bentuk video. Tak kisahlah video jenis apa pun, TikTok ke, video biasa ke, terpulang kepada kreativiti kamu dan ini mesti akan ambil sebagai markah PBD kamu. All the best!